Begitu juga Ibn Khayyim al-Jawzi pun menjelaskan tentang itu. Tentang uh, wajibnya kita mengikut mana-mana mazhab supaya kita jangan kesasaran. Kemudian sekali lagi saya ambil kata-kata Imam Syafi'i dulu sebab di sini kita kita bermazhab Syafi'i. Kata Imam Syafi'i, Al-Hadithu Madhabi. Fama khalafahu fadribu bihi al Hadith al Kata Imam Syafi'i, hadis adalah mazhabku. Apa yang aku katakan bertentangan dengan hadis, lontarkanlah ke tembok. Artinya tak boleh pakai, buang. Ini kita boleh da dapat dalam kitab Al-A'atisam oleh Imam Ash-Shatibi, jilid keempat, halaman 346. Begitu juga, ya kawan. Ini bermakna kita tidak boleh terikat dengan mazhab syafi'i. Apakah mazhab syafi'i saja yang melarang kita bertaklid buta kepadanya ataupun mengikat diri kita hanya kepada mazhab syafi'i? Tidak. Kerana sejumlah negara-negara yang kita boleh lihat dimanapun, di mana pun. Di Mekah tu sendiri. Dia tidak 100% berpegang kepada mazhab uh, Hambali. Hanbali. Begitu juga kalau kita pergi Iraq. Di mana pun negara Islam. Dia tidak 100% tidak terikat, tidak terkongkong dengan mana-mana mazhab. Kerana A'immatus Salam mengatakan seolah-olah empat mazhab ini saling tolong-menolong. Saling tolong-menolong dan konsep mereka memanglah wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan walaupun imam syafi'i tidak ber, pernah berjumpa dengan abu abu hanifah hanafi tetapi berapa banyak fatwa hujah-hujah yang dibawa oleh abu hanifah itu diambil oleh imam syafi'i begitu juga imam malik sebab imam malik di antara guru imam syafi'i begitu juga imam ahmad imam ahmad mengambil Kaul banyak daripada kaul Imam Syafi'i. Walaupun dia ada mazhab sendiri. Kerana Imam Syafi'i adalah gurunya. Jadi kalau kita katakan kita tak boleh keluar daripada mazhab Syafi'i, kita bukan keluar tetapi kita tidak terikat.